Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Arin Aspar. Berita utama. Penjaja Belen bertindak agresif selepas ditegur kali ketiga dan anggota berpakaian preman bertindak pantas menenangkan keadaan. Itu penjelasan Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur berhubung visual tular tindakan kasar penguat kuasa ke atas seorang penjaja jalanan di Jalan Tunku Abdul Rahman malam tadi. Di BKL dalam kenyataan berkata amalan biasa di BKL akan memberikan teguran terlebih dahulu sebelum sebarang tindakan penguatkuasaan diambil. Dakwanya sentuhan fizikal berlaku apabila penjaja belu menolak anggota yang sedang menjalankan tugas selepas ditegur buat kali ketiga. Katanya anggota berpakaian preman bertindak pantas untuk menenangkan dan memisahkan penjaja terbabit daripada terus mengasari petugas di BKL. Tambahnya situasi menjadi tegang apabila beberapa penjaja lain cuba campur tangan namun keadaan berjaya dikawal dan ditenangkan tidak lama kemudian. Katanya tindakan penguatkuasaan dilaksanakan tanpa mengambil kira sebarang latar belakang kaum. Sementara itu penguat kuasa yang terlibat dalam kejadian telah membuat laporan polis dan pihaknya akan menjalankan siasatan lanjut dan mengambil keterangan daripada semua anggota yang terlibat dalam insiden tersebut. DBKL juga akan meneliti penambahbaikan prosedur operasi standard dalam tindakan penguatkuasaan bagi memastikan sebarang perkara yang tidak diingini dapat dielak dari berlaku. DBKL menjadi sasaran kemarahan orang ramai selepas tular tindakan kasar penguatkuasa DBKL terhadap seorang penjaja belon yang disifatkan melampaui batas. Polis mengesahkan telah menerima laporan daripada penguat kuasa Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur DBKL berhubung insiden membabitkan penjaja belon di Jalan Tunku Abdul Rahman. Ketua Polis Radang Wangi, Asisten Komisioner Sulizmi Afendi Sulaiman berkata laporan dibuat hari ini. Asisten Komisioner Sulizmi berkata kes disiasat di bawah Seksyen 186 Kanun Kesiksaan kerana menghalang penjawat awam semasa menjalankan tugas. Katanya polis akan menjalankan siasatan dengan telus dan adil mengikut peruntukan undang-undang yang ditetapkan. Tegas beliau tindakan akan diambil terhadap mana-mana pihak yang melakukan kesalahan dalam kejadian yang berlaku malam tadi. Semua pihak yang terlibat dalam kekecohan itu akan dipanggil untuk memberi keterangan dalam masa terdekat. Menurut beliau pihaknya telah mengesan video berdurasi 1 minit 42 saat yang dimuat naik oleh seorang pengguna memaparkan sepasukan anggota penguat kuasa DBKL sedang menyita barangan penjaja belon. Video itu katanya turut memaparkan pergerutan di antara anggota penguat kuasa DBKL dengan penjaja belon selain beberapa penjaja lain membuat provokasi. Ketua pergerakan pemuda UMNO Datuk Dr Muhammad Akmal Saleh tidak berpuas hati dengan penjelasan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL berhubung tindakan ganas terhadap seorang penjual belon. Beliau mendakwa dalam video tular jelas anggota pengurut kuasa DBKL mencekik penjaja terbabit selain menggunakan siku terhadap lelaki berkenaan. Dr Muhammad Akmal mempersoalkan sama ada tindakan itu merupakan prosedur operasi standard SOP DBKL. Beliau dalam kenyataan berkata tindakan agresif serta sentuhan fizikal yang dilakukan penjaja terbabit bukan lesen besar kepada penguatkuasa untuk memperlakukan lelaki itu seperti yang dipaparkan dalam video. Dr. Mama Akmal turut mempersoalkan adakah penjaja tersebut berbahaya dan membawa senjata sehingga diperlakukan begitu. Katanya negara mempunyai undang-undang yang perlu dipatuhi dan cara penguatkuasaan juga perlu mempunyai SOP dan undang-undang yang dipatuhi. DBKL dalam penjelasannya berkata tindakan terhadap penjaja itu terpaksa diambil selepas lelaki itu bertindak agresif selain melakukan sentuhan fizikal. Katanya DBKL telah membuat teguran sebanyak tiga kali supaya tidak berniaga di laluan perjalanan kaki Jalan Tuan Kau Abdul Rahman kerana menghalang pergerakan orang ramai. Pihak berkuasa tempatan PBT perlu lebih prihatin, peka dan berhemah dalam menjalankan tanggungjawab terutama dalam membantu peniaga kecil mencari rezeki pada musim perayaan. Pengurusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin menegaskan tindakan kasar terhadap penjaja kecil tidak sepatutnya berlaku kerana mereka sekadar mencari rezeki dengan menjual barangan seperti belut. Menurut beliau, lesen sementara boleh dikeluarkan bagi membolehkan mereka berniaga di lokasi tertentu dalam tempoh terhad. Katanya ketika PN mentakbir inisiatif wilayah bebas berniaga telah diperkenalkan di wilayah persekutuan bagi membantu peniaga kecil yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Beliau berpandangan konsep sama boleh diterapkan oleh kerajaan bagi meringankan beban rakyat dan membolehkan mereka mencari rezeki tanpa melanggar undang-undang. Dalam pada itu, beliau turut berharap kejadian kekasaran terhadap peniaga tidak berulang dan PBT lebih perhatian terhadap nasib golongan peniaga kecil. Sepanjang bulan Ramadan, pelbagai isu terus mencuri tumpuan dan mencetuskan perdebatan di media sosial. Terbaru sedikit pengemis dikesan beroperasi di Bazar Ramadan sekitar Ipoh Pirak. Menerusi video yang dibuat naik oleh pengguna TikTok Ezu Chang, seorang wanita warga emas dilihat mengemis sebelum menaiki sebuah kereta yang dipandu seorang lelaki. Dalam rakaman tersebut, wanita berusia sekitar 85 tahun itu mendakwa dirinya berasal dari Kemboja. Selepas diasak dengan pelbagai soalan lelaki dalam kereta tersebut akhirnya mendakwa wanita tua itu adalah neneknya dan mendakwa dia sendiri yang mengarahkan warga emas tersebut mengemis di bazar setiap hari. Susulan pengakuan itu, pemilik video memberi amaran agar perbuatan tersebut dihentikan dan menegaskan bahawa mempergunakan warga emas untuk mengemis adalah satu tindakan yang tidak berperi kemanusiaan lelaki warga emas rebah selepas dipercayai dihentak dengan helmet oleh seorang individu dalam insiden perselisihan faham di Jalan Taman Cheng Utama Melaka. Kejadian dipercayai berpunca daripada tindakan warga emas itu yang menekan brek secara tiba-tiba ketika memandu menyebabkan kemarahan seorang penunggang motosikal. Rakaman video berdurasi 16 saat yang tular sejak Jumaat memaparkan beberapa individu yang berada di lokasi kejadian cuba menenangkan keadaan sementara warga emas itu kelihatan terbaring di atas jalan. Video berkenaan turut merakam tangisan seorang kanak-kanak mengundang reaksi sebab dalam kalangan pengguna media sosial. Selain itu tindakan suspek yang bertindak kasar terhadap warga emas berkenaan turut menerima kecaman netizen yang berpendapat sebarang perselisihan faham sepatutnya diselesaikan secara baik tanpa kekerasan. Kes penyakit anjing gila atau rabies terus menghantui Sarawak. Makmal dan Ustik Veterina Sarawak mengesan 11 kes baharu positif rabies bulan ini. Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, beberapa insiden gigitan melibatkan anjing terbiar dan peliharaan yang berkeliaran bebas di daerah Kuching, Padawan dan Bau. Katanya lokasi terjejas termasuk Kampung Sejijak, Batu Kawa, Kampung Suri Stapok, Kilang MJC Batu Kawa, Jalan Stephen Yong, Jalan Penrisen Padawan, Jalan Sebu Kubuso dan Bekan Paku Bau. Turut terjejas Jalan Bau Lama, Kampung Nyabut Trombol, Taman Hillside Matang dan Taman Desa Sejijak. Jambatan Perkhidmatan Veterina Sarawak DVSS telah mewajibkan semua pemilik haiwan peliharaan dalam radius 1km daripada kawasan yang dijangkiti untuk segera memberikan vaksin kepada haiwan mereka. Kegagalan mematuhi keperluan vaksinasi anti-rabies merupakan satu kesalahan di bawah Ordinan Kesihatan Awam Veterina 1999 VPHO 1999 yang boleh dikenakan denda sehingga RM2,500. Berdasarkan data Jabatan Kesihatan Negeri, jumlah kumulatif kes rabies dalam kalangan manusia di Sarawak sejak Julai 2017 kekal sebanyak 83 kes dengan 76 kematian. Bagi tahun ini tiada kematian dilaporkan setakat Mac. Cuaca hujan dan ribut petir diramal berlaku di beberapa kawasan pada Hari Raya Aidilfitri. Jabatan Meteorologi Malaysia Met Malaysia dalam kenyataan memaklumkan pihaknya meramalkan beberapa negeri akan mengalami hujan serta ribut petir pada sebelah pagi, petang dan malam sepanjang dua hari perayaan iaitu 31 Mac dan 1 April. Hujan dan ribut petir dijangka berlaku di Kelantan, Terengganu, Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan Sarawak di Sarike dan Mukah pada 31 April. Hujan serta ribut peti bakal melanda lebih banyak kawasan pada sebelah petang iaitu di Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor, Sarawak serta Sabah. Manakala Terengganu, Pahang serta Sabah disandakan dan tawau hujan berserta ribut dijangka berlaku pada sebelah malam. Sementara pada pagi 1 April, cuaca hujan dan ribut petir diramai melanda Selangor, Negeri Sembilan, Melaka serta bahagian Barat Johor. Ribut petir dijangka berlaku di Perlis, Kedah, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor dan Sabah pada sebelah petang. Manakala hujan serta ribut petir dijangka berlaku di Pahang dan Sabah, Tawau pada sebelah malam. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama Malaysia KZ untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami, Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Rina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.